sekarang number 11 11 ni sketch graph. The sketch graph function and its inverse on the same diagram. The same diagram means that the same XY axis. Okay. Graph inverse on the same axis for this is domain. This is the domain. This is considered domain. Means on the XY plane or axis, you have to show F and F inverse. For second different graph. Okay, check for 11A. 11A dulu. Okay. (11A). Okay, 11A. This is simple graph. Simple graph. We have to show. Okay, this is its inverse. Its inverse given. Okay, and domain real numbers. Okay, this so because of domain real numbers, you know this is actually ini y equals to x. We need to sketch straight line, kan? Straight line. Ini imagine this is y equals mx plus c, right? Maknanya plus 0. Okay, kalau kita buat macam ni, dah sengit pula. Buat elok-elok lah. Buat ruler elok-elok. Senang nak buat. Nanti inverse. Okay. Jadi ini kita substitute when x0, y0. Memang dia kat x origin kan. Kita kena buat x, y origin kena buat basic of the graph. Okay. Then because of ada f dengan x inverse, okay, first thing you kena buat dotted line. Buat betul-betul, ini kena penting. Saya ingat pula. Okay, buat dotted line ni. Ini refer kepada line apa? Siapa tahu? Line apa agak-agak? Siapa ingat? Y sama dengan X. Pandai. Okay, kena ada lah. Okay, untuk inverse. Okay, ini graph line y equals x. Kena ada for inverse. Okay, ada basic macam ni. Okay, then kita nak sketch graph ini. Y equals to x. Masukkan when x equals 0, y 0. When x 1, katakan sini 1 katakan 1. Masuk ke dalam ni, y 2. Kita agak-agaklah scale kita. Okay, so graph dia terus join. Ambil ruler sekejap sikit. Ruler, join this graph. Saya scale saya ingat ni. Cantik. Saya guna color biru lah, senang nampak sikit. Sini kan. Okay, dan dia panjang ke bawah. Ini labelkan f x equals to x. Okay, ini yang purple ni. Panjang ke bawah lah because of dia domain is real numbers. Settle. So nak sketch graph ini pula inverse. Okay, katakanlah you nak sketch graph inverse. Kata nak sketch graph y equals 1 over 2x. Okay, kalau substitute 0, 0 juga. When x equals to y 1 kat sini. So join. Okay, this is graph f x equals 1 over 2x. Okay, so you boleh substitute point, at least 2 points and join. Okay, atau because of dia dah declare this is inverse. Okay, inverse for this graph. Jadi kita boleh buat between ni dia ada reflect. Dia ada reflect dekat y equals x axis. Reflect the graph f dengan f inverse reflect. Maknanya kalau you fold the paper, lipat paper dekat sini and trace.
trace. Jadi sekarang kalau kita nampak dia punya katakan distance ini dengan distance ni sama. Sama lah sepatutnya. Okey, lagi buat tak sama kan. Jadi kalau point ini 1. Kalau point ini point ini 1, 2, point yang opposite dia ni mesti 2, 1. Terbalik. 2, 1. Sekarang kita ambil 1 point lah. Okay, this is the graph. Settle. Ada problem? Settle. Settle. Kita go to B pula. Tengok satu-satu. B. Okay. Function fx. Okay, x cube. X cube. Dia dah bagi f inverse x cube of x. So kalau bentuk ini secara overall, okay, domain ni dibagi x real numbers. Okay, jadi saya agak bentuk macam ni sebenarnya sebab overall lah senang nak lukis ni. Bentuk macam ni. Bentuk f. Bentuk ni bentuk function f bentuk s. So kita sketch. Okay, jadi bentuk macam ni. So now kita nak sketch detail sikit lah. Ini secara rough idea bentuk macam S. Okay, saya pun cuba detail sikit. Padam ni. Okay. Buat ini. Ini so sketch kan? Sketch. Graph and it inverse. So betul. X kena ada. Y, 0. Jadi sekarang ini kita cuba detailkan sikit. Kita tahu bentuk dia memang tadi tu macam tu kan. Bentuk macam S. Kan bentuk ni. Okay. Jadi kalau kita buat bentuk ni. Kalau let's say kita buat ini. This is F. F inverse. F. Okay. So nak cari F inverse, kita mesti buat dotted line. Okay. Kita kena buat Y. Berapa tak cantik. Padam balik tak? Cantik Alah. Kita buat dulu. Sekejap. Kita buat ni dulu. Sudah. Kita baca lah ni. Kita buat line dulu sedang. Kena buat line Y equals X. For F dengan F inverse. So graph tadi, macam mana rupa tadi? Bentuk macam ni. So bentuk macam ni. Mesti bentuk macam ni. Senang. Okay, this is F. Function F. Labelkan, this is function F. Jadi kita nak tahu kat mana dia letak ni kan. Ni. Tapi tak apa, ini je kita tahu. Ini je bentuk F. Jadi nak cari F inverse, you kena fold the paper lah. Kita lipat paper at Y equals X. Lipat and trace. Trace. Jadi katakan you trace, cuba imagine bentuk mestilah opposite dia macam simetri. Simetri macam ni dengan macam ni. This is labelkan F inverse macam tu. Okay, jadi dia bukan simetri lah, jauh. Okay, dan kalau kata nak tahu titik apa ni point ni, kata let's say you nak tahu titik apa ni kan, cuba kita test tanya, tengok. Katakan 1 kot. When x equals 1, x equals 1, y also equals 1. Dan titik 1, 1. Okay, 1, 1. Okay, kata aku cuba masuk 1 jugalah. Titik 1, 1. Yang ini titik when x equals negative 1, maksudnya ni y also negative 1. Negative 1. Ini negative 1. Titik negative 1. So kena sketch ni. So dia tanya apa lagi? Itu je. Graph and its inverse. Ini sahaja. Okay, settle. Ada soalan?
Tak ada. Tak ada. Tak ada. Kita go to number 12. Number 12. Okay. Fx equals 3x over x minus 2. Dia dah, ini domain This is domain. Ni domain. Atau kalau nak buat clear, domain from negative infinity to union to infinity. Tapi dia tak tanya kan. Dia tanya composite function. Tanya composite function A, F, O, F. Jadi kita tukar dulu bentuk ini. Okay. So now sekarang, okay, Fx. Ini Fx. Kita replace lah. Kan? Jadi F, kita replace lah ni. Semua ni. 3x over x minus 2. Settle Okay, settle Okay, kemudian okay, F dia ni. Okay, x dia ni, yang ni x ni, yang x ni 3x ni tukar menjadi 3x over x minus 2. Semua tukar. X tu bertukar menjadi 3x over x minus 2. Jadi we know that the whole set ini adalah benda ni. Okay, so kita pun rewrite lah. 3x over x minus 2 over, kita rewrite 3x x minus 2 minus 2. Boleh tak ni? Okay. Okay, double kan? Double. And now kita kena simplify 9x over x minus 2 over 3x. Dia ini equated the denominator x minus 2. Okay, jadi bertingkat-tingkat kan. Kita guna konsep A over B, C over D. Jadi A over B darab D over C. Jadi yang ini bilik bawah, still kat bawah. Jadi kita guna konsep tu. Jadi now simplify ni. Ni A, this is A, B, C, D. Jadi kita rewrite 9x over x minus 2 times x minus 2 over yang ini 3x. Saya expand terus. Saya expand terus. Ni expand terus. Boleh. Okay, simplify. Ni cancel ini boleh cancel. Okay, akan jadi 9x x plus 4. Okay, 9x x plus 4, that is for number 12. Okay, jadi kalau nak buat pun x not equal to negative 4. Tapi kita tak tanya, kita buat je. This is for number 12A. Ada soalan? Tak ada. Settle And after that, find for number 12B. You can interrupt kalau ada problem. Inverse. Find inverse and state domain. Find F inverse and domain. Domain is domain. You said domain F inverse. Okay, domain F inverse. Dan sekarang ni nak cari domain. Nak cari inverse. You ada few methods. Cuba tengok sikit saya buat ni method ni.
kita nak guna property. Kita tak nak guna banyak-banyak. Property dia, ini, betul-betul saya buat apa property dia. Ini. Is equal to X. This is the property. Ni, kena ingat. Okay, yang ni je. Okay, ada few method, tapi choose this property. Untuk cari inverse. Means that kita start daripada property ni. F inverse X is equal to X. Okay, so kita nak cari macam the previous kan yang H K equals X, means that H is inverse of K, K is inverse of X kan. Ingat tak? Dulu Okay, so sekarang ni ini kita guna statement ini property. Okay, tadi dah bagi F, mana function F, tengok balik. Function F is equal to 3x over x minus 2. Ni ni kita tahu ni function dia bagi. Dan sekarang kalau awak tengok ni x sini ni, x sini sudah bertukar menjadi F inverse X. Ni X kan, ini X kan, X. Okay, so dah saya tulis makna Fx 3x over x, 3x over x minus 2 is equal to x. Yang belah kanan tak kacau. So your x now is F inverse X. F inverse X. Jadi F inverse X, tempat X ni tukar, change to F inverse X. So F inverse X, ini. Our aim is to write F inverse as a subject. Okay, so sekarang 3F inverse X bring up jadi X F inverse X minus. Okay, ini darab ni. This one darab this one. Betul Ini darab ni, ini darab ni. Okay. So bring term yang consists of F inverse to the same side. Kita akan dapat ni. Kita nak, our plan is nak write F inverse as a subject. Jadi ini F inverse, ini F inverse. Kita factorize kan. Okay, ini betul. So tinggal lagi 3 minus X. Macam ni. So F inverse X. So kita bring down macam ni. 3 minus X. Dapatlah. Macam ni. Atau nak cantikkan lagi, positifkan. Dapat X minus 3. Dan kita stop sini. Sini. Kalau nak tengok dia punya domain, macam ni lah. X not equal to 3. This one how to find inverse. Inverse. Okay. Dan kita find its domain kan. Betul domain. State the domain. Domain dia ni lah. Dah ada. This domain. Okay, dia tanya pun. So, kita kena jawab lah. Okay, domain F inverse X not equal to 3. Atau macam ni kan. All real numbers except 3. Kita buat elok-elok. Domain is from negative infinity to 3 union 3 to infinity, atau real numbers except 3. This one cara ni atau cara ini, up to you. This is domain for F inverse. Okay, settle. Ada soalan? Tak ada. C
Laju ke? Boleh teruskan tak? Boleh. Okay. 12C. Okay, dia bagi f o g x is equal to 2x plus 1. Find g x. Okay, so starting kat sini dia bagi ni bentuk function. Starting dia bagi ni, and we know that f(x) ini is equal to 3x over x minus 2. Kita tahu ni kan. Jadi sekarang ini kalau kita tengok x ini, x. Okay, so x sudah bertukar menjadi gx. Kalau nak buat betul-betul, f ini. Okay, sekarang x ni bertukar menjadi gx. Tempat x semuanya tukar jadi gx. Macam tu. Jadi the whole set ini, seketoi ini semua, ini is equal to this. So kita ambil benda ni, letak kat sini, 3gx over gx minus 2 is equal to 2x plus 1. On the right hand side, jangan kacau. Okay, jangan kacau. Okay, now our aim is to write gx as a subject. 3gx, ini 2x plus 1, gx minus 2. Bring up. So, kita expand. Ini times ni, this one times this. Dapat 2x gx minus 4x. Dan kita pun darab ini dengan ini. Plus gx minus 2. Our aim is to write gx as a subject. So kita kutip semua. Okay, put all, everything. Minus gx is equal to negative 4x minus 2. Okay. Now kita factorize gx. Yang ini 3gx minus gx. Tinggallah 2gx. Itulah gx kat sini kan. Minus 2x. Ini minus 2x. Tutup. Negative 4x minus 2. Kemudian jadikan ini negative 4x minus 2 over 2 minus 2x. Macam ni. Nampak tak cantik? This is still not complete format. Tak boleh tinggal macam ni, tak boleh tinggal. Okay, cuba kita, because of kita boleh divide by 2. Tak tinggal macam ni. So kita divide by 2. Cuba kita divide. Ini negatif, kita keluarkan lah. Cantik sikit. Tinggal apa dah ni? Tinggal. Apa dalam ni? Tinggal apa? 2x plus 1 put. Kalau saya kutip juga negatif tu kat sini, agak tinggal apa ni? Agak negatif point plus x. Andai. Okay, kalau kita expand balik dapat 2, expand balik negatif 2x, pandai. Okay, kemudian kita cancel. Kita akan dapat 2x plus 1. Yang ini x minus 1 lah. Settle. Pandai. Okay. So kalau nak bagi domain, x not equal than 1. Jadi x not equal than 1. This is a function g. Settle. Jadi kita cuba simplify to the simplest form. Settle for number 12.
12. Ada soalan so far? Tak ada. Okay, kita go to number 13. 13 penting juga. 13 ni. Tak boleh tinggal. 13. Okay. 13. Ya. Biasanya kalau dia tak tanya tak itu tak pun. Kalau tanya baru tulis. Tapi kalau perfect, kalau ada kata option soalan kan, jawapan ada yang tak ada, dia ada, ambil yang perfect lah. Okay. Number 13, two function yang number 12 is one function. Okay, so kita try juga discuss yang ni. X minus. Okay, jadi sekarang ini A, state the domain and range. Yes, this is very good. Okay, state the domain and range of F and G. Jadi sekarang ini kita kena state domain. Katakan Fx. This is very good. Okay, dan kita ambil sini. This is Gx. Okay, kalau let's say this is simple punya graph, suppose simple type, this is simple graph lah, jangan kata complicated kan. Okay, this is simple, agak simple lah, you familiar graph senang kita. Okay, this is quadratic, bentuknya agak apa? Quadratic ni? Bentuk dia quadratic. Smiley. Jumlah smiley dia potong x, y axis kat mana? Satu. Kena ada rough idea macam ni lah. One. Settle. This is the graph. Yang graph ini, ni pula. Okay. Ini bentuk macam mana? Yang G ni bentuk macam mana? Okay. Bentuk agak-agak macam mana? Dah sebab tengok kan. Bentuk cert lah kan. Ni bentuk cert. Jadi nak tahu dia starting put mana macam mana? Tengok dalam ni kan. Dia starting dekat mana? X dekat mana starting dia? X equals starting dia. Dekat mana starting dia? Dekat ni ke? At 1 ke? 0 ke 1? 1. Pandai. 1. Kalau kita substitute, x minus 1 is equal to 0. X is 1. This is the graph. Okay, graph dia. So, jadi kalau kita nak cari find domain and range, okay, that's why kita just simple graph kan. Jadi, from the graph, kalau you tengok graph ni, okay, cuba tengok sikit domain domain F. Kalau graph ni, domain F macam mana? Tengok x axis kan? X value. Dari mana ke mana domain dia? Siapa boleh tengok? Okay, dia macam ada graph, ada graph ni, ada graph ada sampai mana? Mana domain dia? So domain sama dengan apa? For F ni. So yang lain cubalah juga kan. Nanti macam sebentar kan. Domain infinity to negative infinity to infinity or real numbers. Cuba test lagi yang ni, yang range F. Range tengok Y value. Cuba tengok range. Dari mana ke mana? 1 to infinity. Okay, good Tengok yang Y pun tak ada graph now sampai kat sini. Bawah ada yang atas. Okay. Jadi sekarang ni range dia is starting 1 to infinity. Settle for this part. For G pula. Okay, domain G. Starting mana? Tengok. Domain G. X. Now X anti kat sini kan. So dari mana ke mana? Domain G. From Infinity. Good. Pandai. 1 to infinity. Okay.
So kita nak tengok range. Okay, range untuk G. Okay, range tengok from Y value. No gram ada. Dari ke mana? Range. Dari 0 to infinity. betul, pandai. Itu cara nak cari range, domain and range. Settle for 30A. Settle. Ada soalan? Okay. Ingat, domain find X value, range find Y value. Dia potong Y value, Y axis. Jadi for B, 13B, okay. This is composite. Buatlah. Dah tanya tu, buat lah. Jadi F, G, F dia apa tadi? Fx is equal to x squared plus 1. Gx equals x minus 1. Okay. So sekarang ini Fg. Fg. G adalah ni. Masukkan set x minus 1. Masukkan dalam ni. G. Okay. Now tempat x ini bertukar menjadi set x minus 1. Set x minus 1. So you kena buat set x minus 1 tapi dia square plus 1. Okay. Di tempat ni kan ni adalah x baru x baru tukar kan. Jadi bertukar di sini. Okay. Then simplify yang ni dah set square square root akan jadi x minus 1 plus 1 akan jadi x. Akan jadi x. Okay. Okay. So the next is GF. Kita GF pula. Okay, GF. GOF or GF. Okay. GF ini F is x squared plus 1 ni. F Okay. Kemudian kan dibagi Fx, saya tulis juga, and Gx set x minus 1 kan. So now ini F ini Fx, this is Fx. So substitute lah seketul ni. Substitute. Okay. Now sekarang the next step Gx. So yang ini bertukar x bertukar. Okay, yang sama kita tengok Gx ni set minus 1. Yang bertukar adalah yang ini x. Now x dia menjadi benda ni. Okay. X squared plus 1. Betul Lepas tu ini akan jadi x square. Okay. Jadi sekarang ni, okay, x square dan ini sebenarnya adalah absolute value of x. Ini. Okay. Kalau awak buat x, okay, sini dia adalah definition for absolute value. Definition for dia. Okay. Jadi dia always positive. Why positive? Sebab kalau kita masukkan ini, okay, x negatif, square jadi positif. Okay, kalau x kosong, 0. X positif, 3 akan jadi positif. So kita ambil absolute value of x. Sini.
tapi dia sebab because dia tak dia strict domain kan, kita restrictkan kat situ lah. Okay, tapi kita dah cari domain tadi atas kan. Settle. Last tu ada lagi. Ini. Okay. F O G O F. Ada lagi kan? F of G of F X. Okay. So sekarang cuba kita tengok ada tak jawapan dia. GF. Ada GF. Ada. Kita ambil je. Kita ambil ini. Kita ambil ini, letak kat sini. Tak payah buat dua kerja. Okay, so kita ambil ini. Kita letak kat sini Ini. So, tak payahlah banyak kerja. Kan? Ini je. Okay. Kemudian, F. Mana F pula? Saya rewrite. F is X squared plus 1. Okay. Jadi kita masuk ke dalam ni. Jadi kita sumbat dalam ni X this is X. Jadi X squared plus 1. Ini akan jadi benda ni. Macam mana ni? Ni kan? Kalau tengok ni macam mana ni? Okay, X modulus X squared plus 1. Cuba tengok sikit macam mana jadi ni. Okay. Kita tengok sikit. Ada apa-apa tulis ke apa? GF memang betul GF. Okay. Kalau kita tengok X squared plus 1. X squared plus 1. Mana G tadi? Okay. Jadi sekarang ni kalau ini jadi X squared plus 1 kan? Okay. X squared plus 1. Ni. Okay. Macam ni lah. Kalau nak double check. Okay. Suppose macam ni sepatutnya. Sebab dia ada ni. Tapi ada ke yang ni? Kita cuba tengok yang ni. Definition dia is set X squared. Definition dia. Okay, jarang kita dapat dah ni buat absolute squared. Okay, so sekarang ni kita cuba ni define lagi. Kalau kita ambil X squared ni, dia squared lagi. X squared. Kita tengok lagi. Dapat idea kan? Ini mati, tinggal X squared plus 1. So kita cuba simplify. Kalau tinggal ni pun boleh. Kan? Tak masalah. So kita kena simplify biar nampak logik sikit lah. Kita simplify. Kita reverse balik. Why? Sometimes kita jarang tinggal dalam bentuk square macam ni untuk absolute value. Kita define balik macam ni. So dapat X square plus 1. Tapi kalau ada option objek sahaja benda tinggallah ni kan. Kalau option dia. Kalau tak ada, teruskan perjuangan. Define balik dan dapat ni. So, betul lah. This is the question ni. Okay. Jadi, teruskan. Apa soalannya? 13C. Okay. Sketch the graph of F and G on the same axis. F X squared plus 1 G X minus 1 on the same axis. Kita dah sketch. Ingat ni bentuk ni ini U shape dengan skeratnya. Cuba bentuk dia. So kita cuba sketch on the same axis. Maknanya on the same XY plane. Tadi kita sketch asing-asing. Kena buat basic dia XY0 kena buat. Jadi kita nak sketch graf ini kuadratik tadi. Kita nak sketch kita ikut je. Ini bentuk U shape. Settle tadi. Bentuk ni tadi kita start daripada sini. Satu kan. Bentuk je. This is
labelkan ni kena buat, kena highlightkan endpoint ni 1. Okay, ini labelkan G. Jangan tak label, tak tahu ini F. So dia kata this sketch graph FG or the same as this. Ni dah sketch dah. Okay, dah suppose settle. Dia ada ke dia kata lain perkataan, dia tak kata apa-apa kan. Dia cuma kata sketch sahaja. So kita stop. Dah itu je. Okay. The next step, state the domain of F such that F is inverse of G. Okay. Sekarang cuba tengok. Mana satu yang graf dia reflect. Kata saya buat color lain lah. Ini color ni. Color pink, hot pink. Sebelah sini. Okay, hot pink. Ini color purple. Sebelah sini purple. Okay. Mana satu yang reflect kepada G? Cuba tengok. Which one reflect G? Pink ke purple? Reflect. Mana satu agak-agak? Dia ada simetri kat tengah. Purple. Purple. Yes, purple. Macam mana? Kenapa dia kata dah kan? Inverse kan? Kalau inverse, kita kena ada line satu lagi sini. Line ini is ikut y equals x. So sekarang ni kalau untuk dia punya inverse, ni G inverse, you fold the paper, kita flip the paper kat sini, kat tengah ni, kita lipat. This is actually bahagian ni je, purple je. This is G inverse. Yang purple je. Yang ni tak kacau. Yang ni tak ada apa-apa. Yang kuasa ni je. Ini dengan ini, dia reflect. Dia reflect each other. Okay? Dan sini kalau nak tahu ni cuba tengok sikit, saya tunjuk ini point kan. Koordinat apa? Ni. Koordinat. Apa ni? Koordinat. Apa point ni? 1, 0. Okay. So dia punya next is mesti koordinat dia terbalik kot. Ini 1, 0. Ini jadi 0, 1. Terbalik Dia opposite dia. 0, 1. Dia mesti. So yang kuning je reflect. Dia tanya state the domain of F such that F inverse G. Jadi sekarang ini for domain F so that F is inverse of G. So agak-agak domain apa ni? Cuba seorang ambil ni domain yang the line dan the purple color ni, apa domain dia? Ni. Apa domain dia? Graf ni. Domain X value. Beta infinity. Kita tengok. Starting tak dengar ni. Tu infinity betul. 0 to infinity. Zero tak dengar tadi. Kita nak tu. Okay. 0 to infinity. Jadi sebab kita tengok X kan. X exist. Dari starting yang ini 0 to infinity. Jadi untuk F has inverse. G inverse F. Domain mesti ni 0 to infinity. Yang hot pin ini so tak adalah. Dia punya image lain. Kalau sketch juga hot pin ni pasal ni reflect kat sini tapi tidak tak adalah. Yang ini matching yang ni. Okey, matching Ini kalau ini G inverse dia. Boleh bawah-bawah ni. So kita consider atas je. Sebab dia dah bagi dah tadi X is 1 to infinity kan. Ini sama juga sekali. Okey, tapi kita concentrate on ni je. Ada soalan? Tak ada. Mak dah 43 dah. Okey, cuba awak tengok nombor 14 ke 15 yang mana lompat ni.
Cerita sikit, siapa ni nak belajar ni? Kita nak berhenti dah. Cucu tengok sikit nombor 14, 15. Di mana 14 lebih kurang yang 13. Tapi function dia tu. Function dia. Kita nak start dah. Macam mana? Nak sambung lagi 14 or 15. Oh, nak stop. You on? Oh, nombor 14 ke 15? 15. Oh, 15 Okay, 15. 14 tu sebenarnya sama konsep dengan 13. Tapi graf dia lain sikit kan? Function kan? You kena main-main sikit. Okay? A. State domain and range. Domain for F. Ni domain untuk ini mesti real numbers Ingat tu. Mesti real numbers. Why? Okay, sekarang ni let's say you nak sketch graph. Graph untuk F X equals modulus X mesti pattern V shape. Macam ni. So domain dia real numbers. Okay, domain real numbers. And range of F. Kalau tengok daripada graf ni, range ni berapa? Range. Ni. Cuba tengok graf ni, range berapa? Range sama apa kalau graf ni? Kosong. Infinity. Okay, macam tu This is ni, kalau for G GX ni F bentuk G you tahu G pula. Okay, G straight line. Can you imagine the graph of G straight line, graph dia. Okay, tengok graph dulu. Jadi sekarang ikat ni y equals mx plus t dekat ni. Okay, when x 0, y negative 1. When y 0, x 1. So graph tu macam ni. Macam ni. Okay, ini x 0, y. So sekarang you boleh nampak domain G mesti kalau straight line je kena tahu this is real numbers. Domain dia. Range G kalau tengok ni mesti juga straight line dia mesti real numbers. Jadi kena tahu. Pattern graph kena tahu. Dia punya domain range kena tahu. Okay. Mana this is basic lah. Ada soalan? Ini function composite lagi Banyak composite juga ni. Famous composite ni. Okay. B. FOG. FOG as sketch graph pula kan. Jadi sekarang ni F G X. Okay, substitute lah. Saya buat laju sikit, saya rasa you all terror ni. X minus 1. Kan? F tadi Fx bagi modulus X, right? Okay. Sekarang ni tempat modulus X tu, yang ini sudah menjadi X minus 1. So X minus 1. Letak je kat sini modulus X minus 1. Okay. Lepas tu tanya apa? Sketch graph. Sekarang ni sketch graph ni. Okay, jadi sketch graph ni buatlah elok-elok. Sketch graph. Graph dia mesti V shape. Kena ada basic dulu, x, y, 0. Mesti V shape. Kalau nak sketch graph, kata nak sketch graph y ni, y equals x minus 1. Cuba masuk dulu. When x 0, y mesti 1. Dan negative 1, absolute value 1. So 0, 1. Kat sini. When y 0, 0. Okay. So sekarang ni x sama dengan apa? X sama dengan, is it 1? Okay, 1. Sini. Okay, so sekarang kita join the graph. Graph dia macam ni.
You tahu V shape kan? So kalau kita try apa lagi? Oh, macam mana dapat 1 ni? Cuba try 2 2 substitute 2 minus 1 1. So graf dia macam ni. Mesti V shape. You tahu dia punya critical value ni, yang ini x minus 1 equals 0, x equals 1 ni tempat yang puncak dia. Okay, 0 1 puncak dia. So betul macam ni. This is the graph. Okay, so B settle. Ingat kalau absolute value mesti V shape, tajam. Okay, so C dia tanya C tu is FOG is one-to-one function. Yes or no? Cepat. Siapa berjawab? Is it one-to-one function? Siapa berjawab? Redah aja. Siapa nak tahu jawab? Is it this one-to-one function? Jawab redah lah. Is it this one-to-one function? Yes or no? One-to-one function kita guna horizontal line test. Baca kan? Okay, katakan Y equals K katakan kan. Jadi dia potong kat mana? Berapa point? 2. One-to-one function? Yes or no? Yes or no? No. Tolong sebab dia potong dua. No. Dekat horizontal line ke atau line kita dah bagi nama kan? Y equals K cuts at 2 points. Therefore, FOG is not one-to-one function. Kalau untuk one-to-one kita guna horizontal line test. Kalau nak show, to show a function, we use vertical line test. Okay, ini function, to show function vertical. To show one-to-one, horizontal line test. Okay, don't confuse. Confuse. Okay. Sikit lagi, and then kita boleh stop. State the domain of FOG so that it has an inverse. Okay, yang C settle tadi on. Dah, settle Okay, go. Okay. So sekarang ni for D ni graf dia, saya sketch lagi graf banyak berapa kali. Yang ini graf dia kan. Ini FOG. Jadi ni 1 Dia kata state the domain so that it has inverse. Jadi kita kena potong graf ni dia separuh. So dia punya domain, cuba tengok sikit. Domain dia sama ada you ambil domain kat sini, graf ni domain. Jadi domain dia starting 1 to infinity ni, or bukan union choose one je, or you take this one. Kalau apalah ni, yang ni decide ni. Domain is from negative infinity to 1. Okay, so now you kena choose one je lah. Choose one side of domain. Jadi to be the function is what has an inverse, the function should be one-to-one function. So we choose the domain. Either take all or the on the left hand side or on the right hand side. Okay, sini ke
atau sini. Sebelah aja. Kena cut into half. Okay. Jadi sekarang ini sketch the graph of F inverse. Kita ada two type of domain lah. Okay. Kita tengok domain ni refer kepada yang yellow. Yang bawah ni refer kepada yang on the left hand side. Okay. Sekarang saya nak show. Dia ni last ni. Okay. Sekarang ini for domain yang 1 to infinity ni. Okay, graph FOG. So tadi graph dia macam ni kan. Untuk yang domain sekerak ni 1 to infinity yang color ni. Yang color kuning ni 1 to infinity. Ambil color kuning je. So sekarang FOG awak tadi, mana function FOG ya? FOG is x minus 1. Okay. FOG ni is x minus 1. So sekarang ni kita dah tengok ini 1. Graf dia macam ni Ni FOG. Okay. So dotted line untuk inverse kena ada line y equals x. Kena buat ni x 0. Agak-agak macam mana rupa F inverse dia. Cuba imagine. Saya bagi idea. Kalau ini koordinat apa ni? Koordinat apa? Ni. Koordinat apa? Wah, nampak tegang pun tak jawab. Ni koordinat apa ni? 01 ke 10? 1, 0. Jadi sekarang ni, cuba tengok saya tunjuk apa. Okay. Jadi dia punya inverse dia, mesti koordinat dia is 0, 1. Terbalik kod Terbalik kod. 0, 1 kat mana? Cuba tengok 0 kat mana? 0, 1. Ni. 0, 1. Agak-agak macam mana rupa inverse dia. Kata you fold the paper, lipat paper kat sini, y equals x, dan trace. This is that one. This is dia punya inverse. Sini. Simple je. This is inverse dia. Lipat kertas dan trace. This is inverse. Okay, ingat kalau ini 1, 0, koordinat dia mesti 0, 1. Jangan lebih. Okay, kita bagi satu lagi. Ini domain for domain 1 infinity. Now kita nak sketch for domain yang belah sini pula ni. Negative infinity to 1. Oh, yuk masuk ke tak ni? Masuk kot no? Yang kepala Ini for domain from negative infinity to 1. Still graph, the same graph, x minus 1. Tapi separuh. Yang ni tengok ni, yang color ni. Yang sebelah kiri ni, cuba tengok sebelah kiri ni. Ni saya nak sketch graph ni. Ni. Yang ni. Ini 1 lah suppose Okey. Saya nak sketch sekerat. Siapa yang ni? Cuba harap you all masih lagi waras. Okay, 1 x 0. Buat dotted line. Harap you all waras Ni. Tak boleh cari lecture lagi. Okay. Y equals x. Tadi kita nak sketch graf mana? Yang ni kan? 1 tadi. Sebelah sini kan? Okay. Ini dia cuts at 1, y0, 1. Okay.
Cuba ni graf FOG. Cuba tengok saya tunjuk. Ini koordinat apa? Ni. Koordinat 10. 10. This one koordinat apa je? Kali lain. Ini koordinat 01. sekarang. Cuba stop pensel semua. Cuba tengok saya buat macam mana. Inverse dia. Inverse dia lipat kertas. Lipat kertas. Yang ni 0, 1 akan jadi 1, 0. 1, 0 kat sini. Okay, ini jadi kat sini. Okay. Yang ini 1, 0, 1, 0 akan jadi 0, 1 kan? Kat sini. Okay. Jadi, kalau saya lipat kertas, dia akan jadi, cuba imagine macam mana? Dia akan jadi, you join the graph sama juga. Akan jadi panjang graph dia. Yang paling hujung is ni, yang paling hujung 1, 0. Yang paling hujung yang merah ni mesti 0, 1. Okay. Yang hijau tadi paling hujung is 1, 0 kan? Ke atas. So yang jadi 1, 0 akan jadi 0, 1. Ini untuk GOF. This one untuk GOF inverse. Okay, jadi yang merah ni is GOF inverse. Akan jadi macam straight line, tegak gitu. Okay, jadi sekarang ni bagus dia buat 2 color lah, dah nampak clear. Macam kan? Nampak dia overlap. Dia overlap kawasan ni. Overlap. Okay, macam tu. So this is the graph. Dah habis. This is E. Dah habis. Okay, nombor 40. Dah dapat rough idea macam mana nak show, nak find inverse using property tadi you belajar. Lepas tu nak show one to one guna horizontal line test. Kalau dia cuts at more than 1 point, maknanya not one to one function. Yang lain sama je. Nak sketch graph untuk F dengan X its inverse, kena reflect dekat line Y equals X. Jadi benda barulah. Yang lain sama je. Okay, konsep dah kira macam cukup dah sebenarnya. Okay. Dia bagi kuadratik. Memang familiar kuadratik. This is domain. Domain. Find inverse. F inverse. Determine its domain and range. For domain F inverse, range F inverse. Sketch F inverse on the same axis. Last. So we have few things to do. Okay, first thing, given quadratic, given quadratic, simple quadratic, same, okay, familiar quadratic, but the difference is in this pattern, macam complicated fraction. Okay, number 15, f(x) equals half x squared minus x minus 1. Given this is domain, this is domain atau transfer to number line to the right. Domain is 1 to infinity. From here dah dapat dah 1 to infinity. Okay, settle domain. So in this case, kalau dia bagi quadratic ada 2 terms involve x, akan jadi complicated. Okay, so the best is you have to change 2 terms to 1 terms. Kalau you factorize pun, factorize, katakan factorize kan, x minus something, still ada 2 terms. Kita nak 1 term, so kita nak buat apa dekat ni, dekat kuadratik ni, nak jadikan dia 1 term je yang ada x. Buat apa? Factorize tak boleh ada 2 terms. Apa lagi yang boleh buat for kuadratik? Siapa ingat?
buat apa ni? Nak di one term je. Nak ringkas sekali lagi. Completing the square. Very good. Yep, completing the square. Completing the square dulu. X square minus 2x. This one jangan kacau. Okay, kita involve yang x je. You boleh continue semua tapi nanti akan problem. Baik, kita simplify dulu. Okay. Jadi completing the square. Okay, here is big bracket square minus small bracket. So what is inside the bracket? X negative 2 divide by 2 negative 1. Sini pun negative 1. Simplify. You akan dapat half x minus 1 square negative 1 square 1 negative 1 negative 1 times negative half minus 1 ni kan. So last sekali you akan dapat this one is in the pattern. Yang ni baru nampak clear. Okay, so for quadratic something yang ada banyak involve x ni, make sure buat dulu biar di one term of x. Kalau kita buat y sini pun, kita nak write x as a subject, right? Senang kerja kita. Okay, settle. Lepas tu dia kata find the inverse. Okay, find the inverse senang lah kalau kita buat let y apa benda kan. Jadi find the inverse. Jadi inverse kan you pakai apa? Dia ajar pakai property kan? Property f inverse x is equal to x kan? Pakai property Ni pakai property to find f inverse. Okay, so now ini adalah fx. So sekarang ini start from the property. Ini start from the property. Macam ni. Okay. So now this is x. Okay. X. This is fx. So fx ni fx. Fx ni. Okay. Jadi this is fx, right? Ni. Kita substitutekan, gantikan tempat fx dalam ni. Jadi sekarang ni f. Okay, kita ambil ni kan semua ni. Kita ambil ni. Apa ni? Kena kepala tak ni? Ni semua ni. 1/2. Okay, minus 1 square minus 3/2 equals x. So tempat ini menjadi f inverse x. Tempatnya yang bertukar menjadi ni. Okay. So on the right hand side tak boleh buat apa lah. Because they are given x. Jadi our aim is to write f inverse as a subject. Okay, jadi 1/2 f inverse x minus 1 squared x plus 3/2. Then ini okay, and jadi times 2 plus 3. Kan? Ini ada next step. F inverse x minus 1. Okay, plus minus square root lah. Hilangkan yang square root. Square root. Nak hilangkan square root. Ini square. Jadi square root both side. Dan you akan dapat F inverse x minus is equal to 1 plus minus 2x plus 3. Jadi, takkanlah ambil both right. Mesti kita check. Dia bagi apa lagi condition dia. Ini. Domain is x more or equal 1. So kita pun buat since okay, x more or equal greater than 1. So okay, f inverse x is equal to 1 plus ambil ni 2x plus 3. Settle. Okay, so that one is f inverse. Settle. Okay, faham tak Kan? Okay, settle. Determine its domains and range. Okay, so sekarang ni kalau you boleh tahu kan, ini
Okay, kali tahu. This is domain. Domain F. Domain F. This is range. Range F. Kalaulah saya letak ini X goes to the F function kan. Jadi F X. Domain F on the left hand side, starting dia domain, arrow to the right, jadi range F. Okay. Dan and kalau ke sini, ni, this is F inverse. Means that this is domain. Domain F inverse. And dia stop sampai sini, jadi range F inverse. So, kalaulah saya ambil the same thing, kata yang ini kan, ini dia punya, sinilah tadi dia. Dia punya ni. Okay. F, X, masuk dunia ni, jadi F inverse F, X. Okay, yang ini masuk dunia F inverse, jadi macam ni. So, actually yang ini, we can say this is sama. That's why lah, kalau you dapat property, yang ni dapat property dia kan, macam F inverse F X is equal to X, atau F inverse X is equal to X. Dapat property to find the F inverse because of this one. Tapi saya just nak tunjuk ini, domain F is equal to range F inverse. Okay, then range F is equal to domain F inverse. Jadi sekarang nak cari domain range F inverse. Kita tahu dah, dah dibagi. Domain F dah bagi 1 to infinity. Automatic range domain F is equal to range F. F inverse pun sama. That is 1 to infinity. 1 to infinity. Settle kan? Sekarang problem nak cari. Problem is nak cari range F ataupun domain F inverse. That's the problem. You nak guna apa? Cuba kita tengok. Ini function F inverse. Okay, ini function F inverse. F inverse X tadi sama dengan 1 plus 2x plus 3. 2x plus 3. F tadi, okay, kita function F, kita dah cari penat-penat ni. Ingat X minus 1. X minus 1. Okay. 1 over 2, X minus 1 squared minus 3 over 2. So sekarang ni, nak cari range F or domain F inverse. Nak guna yang mana satu? Nak guna F inverse, cari domain F inverse dulu ke? Kalau cari range, atau nak cari range F, kemudian cari domain F inverse. Yang mana yang senang? Jadi ini dia bagi restriction dah kan. X ini ada bagi dah. So yang mana agak senang? Dia nampak clear. Yang cari yang atas punya info domain ke, atau bawah punya range. Nak cari domain F inverse ke, atau nak cari range F. Yang mana senang? Atas ke bawah? Mana cepat? Yang ni senang nampak sikit clear. Tak buatlah pula. Cepatlah, tengok ni. Domain tengok X je kan? Betul tak? Range tengok Y value. So macam mana nak tengok? Kalau dari mata ni nak tengok senang X mana satu? Atas ke bawah? Atas ke bawah? Bawah. Kalau bawah, nak cari Y. Nak cari range. Kita kena tukar bentuk Y. Kalau nak cari range, tukar bentuk Y. Y as a subject.
Ni betul X. Ni domain, kita nampak nilai X. Mana? Okay, ini kena, kalau nak guna the name, boleh. Tapi kena jadikan Y as a subject, X as a subject. Ni dalam Y. Baru cari range. Why? Because of ini value for Y. Yang ni value for X. So sekarang dah nampak clear kan? X kan? Ni ambil ni je lah. Tak payah nak tukar-tukar kepada jadikan X as subject, pusing balik kan? Saya ambil ni. Okay? Mau tunggulah, tak darat Jadi sekarang ni ambil yang ni. Cari domain F inverse. Inilah. Maknanya everything below cert. Okay, everything below cert should be greater or equal 0. 2x more or equal 3. So x more than equal negative 3 over 2. This is domain for F inverse. So negative 3 over 2 to infinity. So kita berjawab lah, domain dia adalah ini. Okay, so domain F inverse yang ini, so that kita boleh declare this is also range F. Range F. So kalau you nak gagah juga cari yang ini, range, cari Y, kena jadi X sebagai subjek, pusing pula. Dapat dia kita restriction pula. Banyak benda. Jadi kita ambil ni je senang. Ambil yang domain yang ini, dan terus ambil range. Cari domain lebih mudah. Macam tadi pun, yang ini domain dulu dan cari dia, anggap sebagai dia punya range for F inverse. Yang ini pun sama. Domain F inverse dan cari range. Settle Okay, settle. So now sketch the graph pula. F, saya ulang balik lupa kan. Fx tadi 1 over 2, x minus 1 squared minus 3 over 2. F inverse x 1 plus 2x plus 3. Okay, so sekarang kita nak sketch. Ya, ni dah bagi restriction Ni kena tengok kena sentiasa alert ni. Okay. Tapi kalau dalam ni you tahu juga kan, X ini apa tadi, more than or negative 3 over 2 kan. Tahu juga ni. Kan. So sekarang ni kita nak sketch graph F lah. You tahu F is quadratic Quadratic. Bentuk dia smiling graph. Quadratic. Ni 1 negative 3, kalau 1 negative 3 over 2 kat sini. So dia smiling graph macam ni. Bentuk macam ni. Tapi because of dia punya ni, ambil half je domain dia kat sini kan. So now nak sketch graph dia starting dengan 1. Sebab apa? Sebab ni domain 1. When x is equal to 1. Bulat besar sangat. Tak dia. Okay, starting 1. When x is equal to 1, masuk dalam ni 1 minus 1, 0. Minimum is negative 3 over 2. So this is the point. Paling minimum. Okay, so graph dia belah sini je jadinya. Kita graph macam ni je. Macam ni je graph dia. Macam ni je. This is the graph F. Kita tengok domain. This is domain. This is domain. So belah sini je. Okay, kena label the graph label the graph x, y, 0. Okay, then dia cuba apa? F inverse. Kalau macam tu kena buat dotted line ni, kena consider juga because nak guna dia. Okay, ini y equals x. So this is F. F inverse dia. Kalau you tengok ini point apa ni? Berapa koordinat dia? Ni berapa koordinat dia ni? Siapa tahu? Ni. Cepat.
dengar. Ulang balik. Tak boleh dengar last je ni. Satu negatif 3 kedua. Sebab tak dengar yang first tu. Ni. So dia punya ini end point for F. End point for F inverse mesti negatif 3/2 to 1. Mesti dia opposite bertukar. Tukar macam ni. Tapi cara nak tekan sama jugalah. Negatif 3/2 yang sini. Okay, negatif 3/2 1. Sikit kan. This is step 1. This is 1. This is end point for F inverse. Kalau you boleh cari kat sini 1 tu tak tahu, cari sendiri, substitute 1 dalam ni, dalam F dapat. So mesti dia cut Y dekat tak tahu 1. Sekejap. 1 tadi. No sorry. This is bukan 1 dah. Pada balik. Ni something ni tak tahu 0. Y dia 0. Y dia 0 ni kan. So mesti dia potong kat sini 0 something. Maknanya x 0. Dia potong. Can you imagine the graph? Mesti graph dia mestilah reflect to y equals x. So the graph is macam ni. Ada stop sini Ini F inverse. Yang titik ni mesti 0 to something, ni something to 0 mesti ada sama. Okay, this is the graph. Macam gini graph dia. Okay, so yang ini kena alert jugalah, takut terlupa kena tahu ni point ni. Takut tak tahu tiba-tiba hilang hilang, tak tahu loss. Okay, jadi tu settle the graph. Habis. And last one, Gx equals set x plus 1. Find follow je lah. Okay, ini kan. So now this is f of Gx. F tadi kita ambil yang ni dah senang, kita guna yang ni je. Okay, yang ini tak payah ambil yang the two terms yang x tu kan, yang before kita complete the square. Ambil ni. So now Gx, this is Gx. Replace. Set. Okay. Set x plus 1. Now, yang x ini bertukar menjadi set x plus 1. Set x plus 1. Okay. So kita substitute lah 1/2. Okay. Ini set x plus 1. Then simplify. Set x squared minus 3/2. Then dapat x minus 3/2. Okay, so dia apa lagi tengok.